Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com. Dedah perbincangan dalaman PKR, Rafizi kena tegur. Setiausaha Agung PKR Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail hari ini menegur timbalan presidennya susulan kenyataan terbuka dibuat Rafizi Ramli berkait pemilihan calon di Parlimen Sungai Bulu seolah-olah melawan keputusan presidennya Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saifuddin menggesa Rafizi menghentikan perbuatannya itu dan menghormati proses dalaman parti. Parti telah buat keputusan, hormat dan patuh. Elak buat kenyataan tentang hujah, alasan atau siapa di sebalik sesuatu keputusan itu dibuat. Calon telah mau dimuktamadkan. Itu keputusan bersama. Ini keputusan parti. Tidak semua perbincangan dalaman parti perlu dihebahkan. Proses parti perlu dihormati, katanya. Lapor Malaysia Kini. Semalam Rafizi berkata kepada awalnya beliau dan jawatan pemilihan calon PKR mencadangkan penyandang kerusi Parlimen Sungai Buloh R. Sivarasa dikekalkan pada pilihan raya umum ke-15 ini. Namun katanya Anwar mempunyai pendapat berbeza dan beliau menghormati budi bicara tersebut kerana kuasa memilih calon terletak pada tangan presiden parti. PKR sebelum ini mengumumkan pencalonan timbalan ketua penerangannya, Datuk R. Ramanan di kerusi Parlimen Sungai Buloh, namun menimbulkan rasa kurang senang dalam kalangan ahli yang mahukan Sivarasa dikekalkan atau memilih calon lain. Penolakan itu semakin hangat selepas BN mengumumkan Menteri Kesehatan Sementara, Khairi Jamaluddin sebagai calon di Parlimen itu. Melalui Twitter, Rafizi memberitahu akan berbincang dengan Anwar, susulan menerima maklum balas daripada akar umbi parti berhubung pencalonan itu, namun PKR akhirnya mengekalkan Ramanan yang juga bekas bendahari agung MIC di kerusi itu. Dalam pada itu Anwar dilaporkan berkata, pengguguran Sivarasa di kerusi itu susulan isu kesehatan yang boleh memberi kesan kepada peluang Pakatan Harapan untuk mengekalkan kerusi itu. Sungai Buloh mempunyai 158.090 ribu jumlah pengundi dengan kaum Melayu terdiri daripada 99.278 pengundi diikuti Cina dan India.